Indeks pasaran FBM KLCI disasar mencapai 1,840 mata awal tahun depan walaupun dalam persekitaran tidak menentu. Ketua Penganalisis Pasaran Rakuten Trade Sam Berhad, Kenny Yee berkata ia didorong kemasukan dana asing yang dipengaruhi keyakinan pelabur terhadap persekitaran pasaran negara. Nilai ringgit yang rendah menarik minat pelabur antarabangsa untuk mula membeli ekuiti tempatan di Bursa Malaysia. So I think again, you know, with more clarity in terms of policies from the government, you know, more confidence, confidence statements, okay, from the government, maybe that also induce the participation of foreign money into Malaysia, you know, because at the moment we are certainly trading at a very reasonable valuations lah, okay, as compared to our previous average. Ringgit dijangka mengukuh pada kadar 3.90 berbanding dolar Amerika tahun depan. Petanda positif itu dilihat lebih baik berbanding jangkaan nilai ringgit pada kadar antara 4.05 dan 4.10 menjelang hujung tahun 2018.